Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, hari ni kita nak tengok bab 2. Struktur dan fungsi daun. Kita nak belajar tentang daun je hari ni bab 2 ni ya. Okey, apa yang kita nak tengok dalam bab ni? Yang pertama kita nak tengok struktur daun. Kita nak tengok daun sebagai organ utama pertukaran gas daun sebagai organ utama transpirasi daun sebagai organ utama fotosintesis dan juga kita nak belajar tentang titik pampasan jadi dalam tajuk ni ada 1 2 3 4 5 subtopik yang kita kena belajar okey Seterusnya kita nak tengok 2.1 struktur daun. Struktur daun. Seperti biasa, nanti awak kena tulis nota Nanti Nanti saya aku akan guidekan macam mana cara nak tulis nota. Okey, struktur daun. Daun merupakan organ utama tumbuhan yang menjalankan proses fotosintesis. Daun dapat dibahagikan kepada dua bahagian iaitu struktur luar dan juga struktur dalaman. Kita tengok struktur luar daun dahulu. Secara umumnya struktur luar daun terdiri daripada bahagian lamina dan juga petiol. Apa itu lamina? Kita refer gambar rajah ni. Lamina ni adalah refer kepada helaian daun. Sementara petiol adalah merupakan tangkai kepada daun. Jadi kita ada lamina dan juga petiol. Okey, tugasannya awak perlu buat nota dan macam mana cara nak buat nota cikgu dah guide dekat sini okey struktur daun bahagian luar dan bahagian dalaman bahagian luar kita ada lamina iaitu helaian daun dan juga petiol tangkai daun okey lamina kita nak tengok yang pertama macam mana susunan lamina pada tumbuhan yang ni awak boleh refer muka surat 29 perenggan yang atas sekali. Macam mana susunan dia? Jadi awak tulis kat sini. Tersusun supaya tidak bertindih. Susunan ini disebut mozek daun. Nah, awak tulis kat situ eh. Disusun supaya tidak bertindih. Susunan ini disebut mozek daun macam mana gambar mozek daun boleh refer gambar raja foto 2.3 macam mana yang katakan susunan mozek tadi lepir lepir untuk apa lepir untuk apa boleh tengok sini lamina berbentuk lepir untuk menghasilkan permukaan yang luas supaya sel-sel yang mengandungi kloroplas di dalamnya terdedah kepada cahaya matahari secara maksimum leper untuk menghasilkan permukaan yang luas. Jadi sel-sel mengandung kloroplas mudah kena cahaya matahari secara maksimum. Okey. Seterusnya nipis. Nipis untuk apa? Nipis kat sini pun ada. Nipis supaya dapat memudahkan gas-gas yang terlibat dalam fotosintesis meresap masuk dengan cekap. Dan yang last sekali dia adalah berwarna hijau hijau untuk menyerap cahaya matahari. So, awak isikan kat sini. Petiole, tangkai daun, fungsinya adalah untuk menyokong lamina. So, tulis saja fungsinya sokong lamina. Okey, kita dah settle bahagian luar daun, bahagian dalam daun. Dalam daun tu kita refer kepada keratan rentas lamina. Jadi keratan rentas lamina ni awak boleh refer muka surat 29 ni. Kita tengok ya <coughs> Bahagian atas sekali adalah bahagian kutikel Atas sekali ni kutikel Bawah kutikel kita ada epidemis atas Bawah epidemis atas kita ada mesofil palisad dia berbentuk silinder dan tersusun sangat rapat. Bawah mesofifalisat kita ada mesofif bespan berbentuk apa ni sfera dan susunannya agak longgar. Dalam mesofif bespan ini kita ada berkas vaskular, ada berkas vaskular yang terdiri daripada xylem dan phloem. Xylem biasanya di bahagian atas, flowworm lebih kepada bahagian bawah. Ya, yeah? xylem dan flowworm. Ini berkas vaskular. Berkas vaskular ni sebenarnya adalah urat daun. Okey, urat daun. Dan di bahagian bawah sekali kita ada epidermis bawah. Epidermis bawah, sebahagian sel daripada epidermis bawah telah mengalami pengubahsuaian. Okey, ada sebahagian sel epidermis bawah telah mengalami ubah suaian iaitu antaranya adalah sel pengawal. ni, sel pengawal ni ada dua, kiri dengan kanan. Sel pengawal inilah mengawal bukaan stoma untuk gas tadi meresap masuk dan keluar. Ini adalah keratan rentas lamina daun. Ni kalau kita bahagian ni Kalau kita potongkan daun ni Kita tengok bawah mikroskop ah, Macam ni lah yang kita akan dapat lihat Okey kita nak tengok satu-satu Kutika Mana tadi nota saya <tuh> Kutika Pertama sekali kita nak tengok ciri kutika Kutika cirinya adalah berlilin Kalis air dan lut sinar. Kenapa penting untuk lut sinar? Lut sinar untuk apa? Untuk ambil poin nombor satu. Eh, poin nombor satu. <coughs> lut sinar kita ambil poin nombor tiga. Ah, ha, poin nombor tiga. Poin nombor tiga untuk membenarkan cahaya matahari menembusinya. Jadi kutikel ni dia bersinar. Maksudnya cahaya matahari boleh tembus. Ambil poin nombor tiga tulis kat sini. Okey habis tentang kutikel. Kita tengok pula epidemis atas. Eh fungsi. Ah, belum belum. Fungsi kutikel. Fungsi kutikel ambil poin nombor dua. Kutika menghalang kehilangan air perlebihan melalui penyejatan. Ini adalah poin nombor dua. Okey, kita tengok epidemis atas. Lokasinya ambil poin nombor satu. Poin nombor satu. Epidemis atas tiada kloroplas. Dia ada kloroplas. Sel dekat epidemis atas tak ada kloroplas. Eh? Dan dia adalah lut sinar. Lut sinar untuk apa? Lut sinar untuk apa? Supaya cahaya dapat menembusinya. Ada di point nombor dua. Okey, kelak. settle Kita dah settle untuk kutika. Kita dah settle untuk epidemis atas. Kita nak tengok pula epidemis bawah. Epidemis bawah ada stoma. Okey. Ada stoma. Yang di... Uh, stoma... <coughs> ada stoma. Epidemis bawah ada stoma. tu saja. Kemudian kita tengok mesofil palisat. Mesofil palisat di muka surat 30. Sel-sel tersusun tegak dan padat. Tersusun secara tegak dan padat untuk apa? Untuk memperolehi cahaya yang maksimum. Poin nombor satu. Poin nombor satu. Dan mesofil palisat juga mempunyai banyak kloroplas. Kloroplas untuk menyerap cahaya matahari bagi proses fotosintesis. Seterusnya kita tengok mesofil berspan. Mesofil berspan. Dia di bawah mesofil palisad ya. Eh? Bentuk tidak sekata, bentuk sfera tapi bentuk dia tak sekata tersusun longgar tersusun longgar maksudnya di antara sel-sel tu banyak rongga udara ada banyak ruang udara untuk apa kenapa dia tersusun longgar untuk apa untuk memudahkan apa memudahkan ini ambil poin nombor 3 Memudahkan resapan gas karbon dioksida dan air merentasi daun. Ambil poin nombor tiga untuk memudahkan resapan gas karbon dioksida dan juga air. Ah ha, sampai situ sudah. Mesofi berspan mengandungi kloroplas yang agak kurang berbanding palisad. Okey, berkas vaskular. Berkas vaskular yang terakhir adalah berkas vaskular terdiri daripada xylem dan juga floem. Xylem fungsinya untuk apa? Ambil poin nombor satu. Mengangkut air dan garam mineral dari akar ke daun. Dinding xylem biasanya berlignin. Untuk apa? Poin nombor dua. Untuk memberi sokongan dan kekuatan mekanikal kepada tumbuhan. Jadi bila ada lignin, pokok tadi lebih batang ni lebih keras dan kuat Dan akhir sekali adalah Flowworm Fungsinya untuk apa Ambil poin yang pertama tu Mengangkut bahan organik Iaitu hasil fotosintesis Daripada daun ke seluruh Bahagian tumbuhan okay? Jadi ini saja Untuk nota 2.1 jadi senang kan kita nak tengok sebab kita dah ringkaskan dia dalam satu muka surat. Okey, kita tengok pula. Kita tengok sekejap. Kita tengok sekejap praktis formatif 2.1. Nyatakan dua struktur luar daun. Kita dah tulis nota. Apakah kepentingan kutikal pada daun pun kita dah tulis dalam nota. Nyatakan lima struktur dalaman daun, kita pun dah tulis nota. Nyatakan fungsi xylem dan phloem juga kita dah tulis dalam nota tadi. Lapisan kutikal pada epidemis atas bersifat luksinar wajarkan pun kita dah tulis nota. <coughs> Bandingkan antara lapisan mesofil palisat dengan mesofil bespan pun kita dah tulis dalam nota. Okey. Jadi untuk praktis formatif 2.1 ni awak tak perlu buat. Jadi untuk 2.1 hanya lengkapkan nota dalam buku nota. Jangan lupa seperti biasa tulislah tarikh hari dan tajuk. Ya. Okey, itu saja untuk 2.1. Sekian terima kasih